Sekarang dekat Town Tokyo eh. Town Tokyo ni apa? Naik basikal. Kau pandang depan man. Kau kat tengah tahun ni bai. Ha, apa? LV. Gila, tempat mahal bai. Gila tempat bari, mahal tu. Gila babi tu. Gua mesti boy tak start percaya punya tapi kita rakam bai. Ini gambar basikal tengok sikit. Ah, tengok basikal. Tengok orang ni doang ni apa. Ini basikal free lah. Bos. Lampu merah tu. Kau orang tak nampak lampu merah. Aku cari gap tadi aku nampak gap. Penat tu kayak basikal. Semangat, semangat. Jalan cepat sekarang. Kamu ada berhenti yang lain. Penat wei. Basikal ambil gambar kau sikit. Tengok, Town Tokyo tu. Buat kat Town Tokyo wei. Ha, sana sampai Jepun tu. Basikal tu. Ambil gambar basikal sikit. Mesti atas, mesti atas. Ha, boleh tengok basikal apa? Sorry, Pak. Gila babi gempak tak kita orang. Kita ajak para-para kat Jepun, bye. Ayam tak api. Seri E Tokyo. Basikal jatuh. Basikal jatuh. Basikal tak stabil tu. Batak terus. Menjahanam. Vandalisme. Apa pun tak boleh. Mesti-mesti. Buka boleh cakap sebab datang. Lepas tak ada. Apa ke benda tak? Sampah tak boleh buang rata-rata eh. Sokok letak dalam ni. Buang. Very very recycle. See, yes. Hi. Ah, ini dia. Sampai ya. Itu belanja tak? Ingat nak tukar tapi tak boleh lah. Tak boleh tukar. Haus, haus. Gua duduk belakang pun berkuap tu. Minum dulu. Coke Japan eh. Saya buat made in Japan. Kaca gua habis, tinggal kat hotel.